Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Macam yang saya dah janjikan dalam video yang lepas, kalau video tu ada orang komen nak dan mendapat lebih daripada 50 like, saya akan membincangkan tentang Kaito Korbu The Black Kaito Kid. Jadi video itu memang dah melebihi pun 50 like. Sekarang dah 93 like. Terima kasih kepada yang dah like dan share video itu. Dan kepada yang dah subscribe channel Zahid Asna juga. Terima kasih. Bagi mereka yang baru pertama kali sampai ke channel Zahid Asna. Sila tekan butang subscribe di bawah. Saya sedang menuju ke 1K subscriber sebelum menjelang tahun 2021. Jadi untuk mencapai impian ini. Dengan bantuan anda sajalah impian ini mampu menjadi kenyataan. So hari ini. Kita akan membincangkan tentang Kaito Korbu, The Black Kaito Kid. Tanpa melengahkan masa lagi guys Jangan berklip guys Sebab apa? Sebab ladies and gentlemen It's show time Baiklah jadi bagi membincangkan tentang Kaito Korbu ini kita mestilah merujuk kepada anime series Magic Kaito 1412 dalam 2 episod iaitu episod yang ke-23 dan episod yang ke-24. Ah ha, dalam episod inilah yang ada menceritakan tentang kemunculan Kaito Korbu dan siapa Kaito Korbu dan kenapa sebenarnya apakah dia punya motif di sebalik dia punya watak yang sama dengan Kaito Kid dan aktiviti dia yang sama dengan Kaito Kid. So dalam episod 23 pada minit yang ke-4 minit 13 saat kita dapat melihat Inspektor Nakamura mengatakan the old man was right apabila Kaito Kid tidak berjaya untuk membuka kunci untuk mencuri permata yang ada dalam bekas tu disebabkan oleh cuaca terlalu sejuk. Bila kita mendengar the old man was right ini menimbulkan persoalan siapa old man tu? Siapakah orang tua tu? Kaito Kuroba juga berfikirkan benda yang sama. Maka pada minit yang ke-5 minit 37 saat ke ataupun 5 minit 57 saat, Kaito Kuroba telah bertanya kepada Konosukeji tentang The Old Man yang telah pun bekerjasama dengan pihak polis. Tapi Konosukeji mengatakan bahawa dia pun tak tahu siapa Old Man tu. Kemudian, Aoko telah mengatakan kepada Kaito Kid bahawa orang yang dikatakan itu adalah Nezu-san ataupun nama sebenarnya adalah Harry Nezu yang juga dikenali dengan nama samaran sebagai The Hedgehog. Harry Nezu merupakan magic trick buster. Dia suka merungkai helah-helah di sebalik magic trick orang. So Harry Nezu ni lah yang telah memberitahu kelemahan Kaito Kid kepada pihak polis. Jadi Kaito Kid kemudiannya telah bercadang untuk mencuri The Midnight Cross. The Midnight Cross ni ada satu permata yang berwarna hitam. Dan Harry Nezu sekali lagi telah bekerjasama dengan pihak polis untuk menangkap Kaito Kid. Apa yang pihak polis percaya, uh, Harry bekerjasama untuk menangkap Kaito Kid. Kemudian dia sekali lagi telah meletakkan perangkap iaitu meletakkan suhu bilik di mana Midnight Cruise tu ada pada negatif 10 degree Celsius. Memang sangat-sangat sejuk kan dia kata. Dan uh, disebabkan oleh kesejukan itu, dia kata Kaito Kid akan susah untuk gerak dan susah untuk buat apa-apa pergerakan. Dia kata sebagai seorang magician, dia mestilah mempunyai jari yang lincah. So apabila seseorang itu beku, jadi dia tak boleh buat apa dia kata, maka magician tu sudah lagi tidak berguna. Itu adalah kata Harry Nezu. Kemudian mereka pun menyediakanlah perangkap tersebut di dalam bilik bersama dengan Inspektor Nakamori yang ada, Hakubasa Guru ada, Harry Nezu pun ada dekat situ. Kemudian apabila Kaito Kid telah pun memberikan satu pin yang mempunyai kamera dan mic sebagai hadiah kepada Inspektor Nakamori kerana telah berjaya men menghalang Kaito Kid daripada mencuri permata disebabkan oleh kesejukan pada mula-mula tadi. So, disebabkan oleh Inspektor Nakamori pakai pin tu, dia boleh melihat segala yang berlaku di sekitar Inspektor Nakamori. Maka, ketika Inspektor Nakamori mengatakan kepada Harry Nezu bahawa adakah perangkat ini akan berjaya kepada Kaito Kid, Herinezu Nezu mengatakan pada minit 10, minit 35 saat bahawa perangkap ini bukan untuk the bread in white. Tetapi my prey bukan in, untuk the bread in white. Tapi my prey is the black one. Apabila Kaito Kid ataupun Koroba Kaito mendengar the black one, dia telah pun terkejut. Kemudian Hakuba Saguru telah menerangkan bahawa the black one yang dimaksudkan oleh Herinezu Nezu adalah Kaito Korbu. Di mana korbu dalam bahasa French membawa maksud cross ataupun burung gagak. Maka disebabkan oleh itulah Kaito Korbu telah merujuk The Midnight Cross sebagai his jewel. Jadi apabila mendengar perkara itu, Kaito Korba pun macam siapa dia Kaito Korbu ni kan? Kemudian Hakuba Hakuba guru mengatakan bahawa apa yang mengejutkan tentang Kaito Korbu ni adalah dia punya figure, dia punya penampilan sama seperti penampilan Ha, kat situ lah apabila Kaito Kuroba pusing ke belakang, dia tengok ada The Black Me ataupun Kaito Kid dalam suit berwarna hitam. Ini dalam episod yang ke-23 kita dapat lihat. Apabila dia berpusing dan melihat ada Kaito Kid yang berwarna hitam di belakangnya dengan wajah seperti Kuroba Toichi, dia telah pun terkejut. Kemudian bertanya, siapakah awak? Ha, kemudian Kaito Kuroba menerangkan kepada Kaito Kuroba bahawa dia adalah Kaito Kuroba seorang yang menjadi pencuri untuk mencari siapakah dalang di sebalik pembunuhan senior disiplinnya iaitu Koroba Toichi yang telah berlaku 8 tahun yang lalu. Ha, itulah cerita dia. Jadi dia kata selama ni dia telah pun sakit. Lepas dia sembuh daripada sakit, dia telah bangkit untuk mencari siapakah dalang di sebalik pembunuhan Koroba Toichi. Kemudian dia telah mengatakan kepada Kaito Koroba, How about we make a wager? Satu beg lah, lebih kurang satu beg iaitu kalau Kaito Kuroba berjaya menyelesaikan kalau Kaito Kid berjaya menyelesaikan helah dia malam ni untuk mencuri the Midnight Crows tanpa masuk tanpa menjejakkan kaki pun ke tempat tersebut dia berjaya mendapat the Midnight Crows, maka Kaito Kuroba mestilah meletak jawatan sebagai seorang professional thief maknanya Kaito Kid yang tinggal hanyalah the Kaito Korbu sebab apa dia kata there is no need for two ghosts of Kuroba Toichi.'' Kemudian Kaito Koroba ataupun Kaito Kit yang berwarna putih ini telah bersetuju dengan syarat tersebut. Kemudian mengatakan sekiranya Kaito Koroba berjaya menyelesaikan misi tersebut ataupun menyelesaikan helah tersebut, Kaito Korbu lah yang mesti meletakkan jawatan. So, meletakkan jawatan itu maknanya berhenti daripada menjadi The Phantom Thief ataupun berhenti menjadi The Ghost of Korobatoichi. Jadi, Kaito Korbu telah bersetuju dan mengatakan, Well, of course. Kemudian apabila pada malam tu kaitu kid yang berwarna putih ataupun kaitu korba telah menghantar notis yang dia tidak akan datang. Iaitu dia telah cancel sebab dia nak melihat bagaimanakah cara kaitu korbu untuk melakukan pencurian tersebut. Ha, di situ dia telah menyamar sebagai seorang polis. Dan di situ memang hebatlah cara kaitu korbu ni buat kan. Memang agak pening juga. Korang kena tengok episod ni, episod yang ke-23 dan ke-24 kalau korang nak tahu apa yang kaitu korbu dah buat. Tapi pada episod yang ke-24... Kaito Koroba telah berjaya menyelesaikan apa yang dilakukan oleh Kaito Korbu Apabila pada minit yang kelima ketika dia ada duit shilling yang Kaito Korbu tinggalkan tu Dia ambil dan dia buat uh, coin roll kat jari dia kan Kemudian dia letak kat uh, bibir dia ni Kat atas ni ada macam misai warna hitam dan Aoko telah menegur dia Dia nak cuba untuk tiru Inspector Nakamori ke kan dengan warna hitam tu Rupa-rupanya warna hitam tu adalah cat yang terdapat pada coin uh, Kenapa ada cat dekat coin tu? Korang kena tengok episod ni. Daripada situlah Kaito Kuroba telah berjaya menyelesaikan misi tersebut. Ha. Dan dalam episod yang ke-23 juga, masa Kaito Kuroba balik ke rumah, dia tengok ada mak dia di rumah dia iaitu Chikage Sun. Ha. Chikage ni sebelum, sebelum ni mak dia duduk dekat Las Vegas. Ha. So, mak dia balik ke rumah untuk berjumpa dengan dia. Setelah dia menyelesaikan apa yang telah dilakukan oleh Kaito Korbu, dia pun memberitahu Kaito Korbu lah bahawa Kaito Korbu mestilah berhenti dan Kaito Korbu pun bersetuju dan dia memberitahu Kaito Korbu apa motif di sebalik apa yang dia lakukan ni dan dia bertanya kepada Kaito Korbu, siapa Kaito Korbu sehingga kain dia nak buat benda ni kan, apa hubungan dia dengan Korobato Ichi tapi soalan ni tidak dijawab oleh Kaito Korbu kemudian Kaito Korbu telah menyelamatkan dia daripada snake dan diorang pun telah lepas yang ni korang kena tengok dalam episod ini Sebab kalau saya cerita takut nanti spoiler macam mana dia buat tu kan So di akhir uh, episod 24 ni pada minit yang ke 17 minit 57 saat ataupun 17 minit 35 saat 17 minit 35 saat Bila dia balik ke rumah dia Cikagi Koroba dah pun tak ada. Ha, bila Cikagi Koroba tak ada, Cikagi Kuroba meninggalkan satu surat yang mengatakan bahawa sebenarnya Cikagi Kuroba pulang ke rumah ini disebabkan oleh dia risau. Apa yang dilakukan oleh Kuroba Kaito sebagai Phantom Thief ni? Mampu ke Kuroba Kaito untuk menggalas beban ni kan? Sebab itulah dia kata dia pulang untuk melihat keadaan Kuroba Kaito sebagai Kaito Kid. Dan dia juga pesan jangan selalu memakai portable heat pad kerana ia boleh memberi kesan buruk kepada Kaito Kid. Yang menariknya, orang yang mengetahui bahawa Kaito Kid memakai portable heat pack ini hanyalah Kaito Korbu. Kerana apabila Kaito Korbu muncul dalam episod yang ke-23, Kaito Korbu melihat masa tu Kaito Kid ataupun Kaito Koroba ni tengah memakai heat pack untuk memanaskan badan dia untuk masuklah ke dalam perangkat yang disediakan oleh Heri Nezu. So, apa yang saya nak sampaikan adalah bagi saya, pada pendapat saya, Kaito Korbu itu sebenarnya adalah Chikage Koroba. Cikagi Kuroba ataupun ibu dia sendiri. Kaito Korbu tu pada pendapat saya adalah Cikagi Kuroba sebab hanya Cikagi Kuroba dan Kaito Korbu saja yang mengetahui bahawa Kaito Kid memakai portable hip pad tu. Dan bagi penolong Kaito Korbu juga, sebab Kaito Korbu ada sebut dekat Kaito Kid yang warna putih ataupun Kaito Kuroba bahawa having an assistant is essential in magic. Mempunyai seorang assistant sangatlah penting dalam magic, dalam magic trick lah, satu magic trick. Jadi bagi pembantu dia saya berpendapat bahawa pembantu dia yang membantu dia untuk mencuri the midnight cross adalah Konosukeji. Sebab apa? Sebab orang yang boleh merancang dan meletakkan bulu-bulu pelepah burung gagak dekat dalam bilik itu hanyalah Konosukeji saja. Sebab benda ini selalunya dibuat oleh Konosukeji. Tapi sebagai seorang pencuri yang famous di Las Vegas, Kaito Korbu ni pada pendapat saya pembantu dia yang membantu dia di Las Vegas selama ini adalah Yukiko Kudo iaitu mak kepada Shinichi Kudo. Sebab apa? Sebab Yukiko Kudo merupakan seorang daripada anak murid Kuroba Jadi apabila dia memberitahu Kaito Kid, apabila Kaito Korbu mengatakan bahawa tujuan dia adalah untuk mencari siapakah pembunuh di sebalik kejadian yang berlaku ke atas Kuroba sebagai dia punya disciple, uh, senior disciple dia, maka saya berpendapat bahawa orang itu adalah Yukiko Kudo. Dan Yukiko Kudo punya kelebihan ni kita semua tahu bahawa Yukiko Kudo merupakan seorang yang boleh impersonate yang boleh meniru watak-watak orang lain dengan sangat bagus sehingga kan flawless lah orang kata tak ada kecacatan daripada segi suara dia boleh tiru cara berjalan, cara bercakap dan daripada segi muka sendiri ha, buktinya Yuki Kukudo juga pernah menyamar sebagai Yusaku Kudo dalam menyelesaikan satu kes dalam episod anime series Detective Conan jadi saya berpendapat bahawa Yuki Kukudo ni adalah pembantu kepada Kaito Korbu semasa di Las Vegas tapi dalam episod 23 dan 24 ni yang membantu dia adalah Konosukeji Bahkan Kaito Korbu sendiri memberitahu kepada Yushi, kepada Kaito Kuroba bahawa dia punya pembantu tu adalah seseorang yang you have met once before, pernah jumpa sebelum ni. Dan perjumpaan, kenapa saya berpendapat bahawa orang itu adalah Yuki Kudo semasa di Las Vegas dan semasa di Jepun adalah Kuroba, uh, Konosukeji sebab kat Jepun tu yang daripada segi ventilation kan, daripada segi aircon tu semua itu adalah kerja Konosukeji bagi saya. Tapi semasa di Las Vegas, Orang itu adalah Yukiko Kudo disebabkan oleh... Kaito Kuroba pernah berjumpa dengan Yukiko Kudo dalam satu anime series uh, Detective Conan pada episod yang ke-472 dan 473. So, itu hanyalah pendapat saya lah. Kalau korang rasa pendapat saya ni mengarut ke ataupun korang ada maklumat-maklumat yang lebih menarik, boleh komen di bawah. So, terima kasih kepada yang sudah menonton video ni. Untuk next video saya, saya bercadang untuk buat video tentang movie detektif conan yang mempunyai kehadiran kaito kid the phantom thief ni ha sebab mungkin korang dah habis tengok anime series magic kaito 1 2 tapi tak puas lagi tengok kaito kid kat mana nak tengok kaito kid okey so saya akan mengkongsikan tentang movie movie detektif conan yang ada kehadiran kaito kid so kalau korang berminat untuk dengar Sila komen nak di bawah dan saya akan cuba untuk menghasilkan video tu apabila subscriber YouTube channel Zahid Asna ni sudah melebihi 600 subscriber. So, sila like video ni dan share video ni dekat family korang ataupun kawan-kawan korang, -korang, korang supaya cepat sampai 600 subscriber. So, terima kasih kepada yang sudi mendengar perkongsian saya untuk kali ni. See you in next illusion. Terima kasih.